Assalamualaikum. Hai. So hari ini kita akan bincang soalan-soalan tutorial daripada chapter 1. Mostly soalan ni akan minta lah. And ramai yang minta daripada soalan 34. So soalan ni kata, show that d over d theta tangent cube theta can be expressed in this form. So apa maksud d over d theta tangent cube theta ni? Ini ialah dia suruh kamu differentiate. So kita kena differentiate lah. So kita tahu kita ada d over d theta. Tangent cube theta tu kita boleh tulis sebagai tangent theta power 3. Okay. Power tu kita boleh bawa keluar. So, differentiate power rule ada 4 step. So, the first one ialah power kena bawa pergi depan. So, kita ada 3. Second, salin balik. So, kita ada tangent theta. Third step, power dia turun 1. So, kita ada 3 tolak 1. Kita ada 2. And the last one ialah kita kena differentiate yang dalam ni. So kita kena differentiate tangent theta. So differentiate tangent theta kita akan dapat secant square theta. Okay. So selesai differentiate. So kalau disuruh differentiate sahaja, ini je lah jawapan kita. Tapi sekarang disuruh express in this form. So apa yang kita kena buat? Okay, sekarang kita boleh tulis balik. Kita ada 3 tangent square theta, secant square theta. Okay. So, apa yang kita boleh buat kat sini, kalau kamu tengok, kamu ada tangent 4 theta, kita ada secant square theta. So, apa yang kita nak buat ialah kita nak jadikan tangent square ini sebagai power 4. So, apa yang kita boleh buat, secant square theta ni kita boleh guna identities. So, balik semula kepada chapter 7, trigonometry kamu, identities. Kita ada belajar 3 identities. So, salah satu daripadanya ialah kita ada 1 plus tangent square theta equals to secant square theta. Okay. So kita boleh tukar secant square theta kita ni jadi 1 plus tangent square theta. So kita ada 3 tangent square theta. So ini kita boleh tukar jadi 1 plus tangent square theta. Okay. So now expand macam biasa. Kita ada 3 tangent square theta plus 3 tangent 4 theta. So kita dah wujudkan 3 tangent 4 theta dekat situ macam apa yang soalan nak. Tapi sekarang kita ada tangent square theta bukan secant square theta. So, buat benda yang sama, tangent square theta ini, kita tukar juga menggunakan identities. So, kalau kita nak tangent square theta, dia akan jadi secant square theta minus 1 lah. So, kita ada 3 secant square theta minus 1 plus 3 tangent 4 theta. Okay. So, sekarang expandkan kita ada 3 secant square theta. 3 secant square theta minus 3 plus 3 tangent 4 theta. So, ngam dengan apa yang soalan minta. Tapi ingat, bila soalan suruh show, kita kena show exactly the same dengan apa yang soalan minta. So, susunlah. So, kita ada 3 tangent 4 theta plus 3 secant square theta minus 3. Okay. Susun balik betul-betul. Plus 3 secant square theta minus 3. So, kita ada shown kat sini. Okay. So, selesai. Selesai jawab soalan ni. And then, soalan kata, hence, find integral tangent 4 theta d theta. So, dia suruh kita cari ini. Tangent 4 theta d theta. Tapi ingat soalan kata hence. So, apa maksud bila hence? Kita mesti kena guna apa yang ada. Apa yang dah dibuat sebelum tu. So, apa yang kita buat sebelum tu? Basically, kita buat d over d theta. Kita tunjukkan dia tangent theta. Kita tunjukkan dia sama dengan 3 tangent 4 theta plus 3 secant square theta minus 3. Okay, ini yang kita buat daripada soalan yang sebelum tu. So, daripada apa yang kita buat sebelum ni, kita kena integratekan tangent 4 theta. So, instead of kamu guna cara panjang, kamu guna substitution, kamu guna barpat ke apa-apa ke untuk integrate tangent 4 theta, kita kena gunakan apa yang kita ada yang ini. Okay, so macam mana nak buat? So, sekarang kita ada tangent 4 theta. Sini pun ada tangent 4 theta. Yang kita tak ada ialah integral. So, kita wujudkan integral. Macam mana nak wujudkan integral? Kita integrate both side. Okay. Kita integratekan both side. So, bila integrate both side, mesti kena ada d theta. Mesti kena ada d theta lah. Okay. Ataupun kita tulis balik lah. Kita tulis, kita jadikan ni ke kiri. Tangent 4 theta plus 3 secant square theta minus 3 d theta equals to integrate d over d theta tangent theta cube d theta. Okay. So sekarang kita boleh abaikan dulu limit 0 to pi over 4 tu. Kita proceed dulu dengan yang ini. Okay. So apa yang kamu nak cari? Kamu nak cari tangent 4 theta. Ini yang kamu nak cari. Kamu nak cari tangent 4 theta. So apa yang kita boleh buat ialah kita akan jadikan
integral tangent 4 theta sebagai subjek. Okay. Yang lain kita boleh selesaikan. So first, kat sini 3, 3, 3. Kita boleh keluarkan 3. Factorizekan 3 dulu. So kita ada tangent 4 theta plus secant square theta minus 1 di theta. So sebelah kanan, kamu dah belajar dah. Antiderivative antara integrate dengan differentiate. So dia akan cancel out. Dia terus akan jadi tangent theta cube ataupun tangent cube theta lah. Okay. Yang ni, tangent theta cube ni terus turun ke bawah. Kita dah belajar juga dalam chapter 2 dekat product rule tu kan. Yang kamu ada buat d over d theta. Ini terus turun ke bawah. Okay. So sekarang, ini darab. Ini ialah darab. 3 darab dengan integral ni. So 3 kita boleh bawa pergi sebelah. So yang tinggal dekat sini ialah tangent 4 theta d theta plus secant square theta minus 1 d theta equals to, kita bawa tangent, kita bawa 3 pergi sebelah, kita akan dapat over 3. Okay. So sekarang aim kita ialah kita nak jadikan integral tangent 4 theta d theta sebagai subjek. So ini dengan ini kita kena pindah sebelah ataupun kita boleh selesaikan. Let's say lah kita pecahkan, kita integratekan semua. Kita ada tangent 4 theta d theta plus integral secant square theta d theta minus integrate 1 d theta. Sama dengan ini biarkan tangent cube theta over 3. Okay. So ini kita nak sebagai subjek. Integrate secant square theta, integrate 1 kita boleh selesaikan. So kita ada integral tangent 4 theta d theta. Ini tak perlu selesaikan. Integrate secant square theta kita akan dapat tangent theta. Integrate 1 obviously kita akan dapat theta. Equals to tangent cube theta over 3. Okay. So sekarang kita boleh jadikan tangent 4 theta d theta ni sebagai subjek. So yang lain kita pindah ke right hand side kita. 4 theta d theta equals to tangent cube theta over 3 minus tangent theta plus theta. Okay. So ngam-ngam lah. Integrate tangent 4 theta d theta, inilah jawapan dia. Okay, kita tak perlu susah-susah buat technique of integration. So berdasarkan apa yang kita dah show tu, kita integrate both side, kita just rearrangekan jadikan tangent 4 theta sebagai subjek kita. So soalan ni tak habis lagi. Dia minta integrate from 0 to pi over 4. So kita just masukkan limit 0 pi over 4. Ingat, ini integrate ni, inilah jawapan dia. So, ini jawapan dia. Kita just substitute the value 0 to pi over 4. Okay. So ini kamu boleh cari jawapan sendiri. Tapi ingat, calculator dalam mode radian. Bila deal dengan trigo je, kalau ada pi, calculator mesti dalam mode radian. Okay. So itu soalan 37. Question asks proof that theta is not equals to n pi. So n pi dekat sini ni sekadar ada sahaja, dia just nak bagi tahu yang theta kamu tu not equals to n pi. Dekat sini dia bagi tahu n is an integer. So apa yang kita kena buat dekat sini, yang inilah kita kena proofkan sin theta over cos theta 1 minus 2 sin square theta plus sin 4 theta equals to tangent theta secant 4 theta. So basically ini ialah chapter 7 kita. So, kita ada sin theta over cos theta 1 minus 2 sin square theta plus sin 4 theta equals to. So, kita nak proofkan left hand side equals to right hand side. So, from left hand side, kita ada the question yang dibagi ni. So, kalau kamu tengok kat sini, kita ada sin theta over cos theta. So sin theta over cos theta ni kita boleh terus tukar jadi tangent theta. Okay. So ni kita boleh terus tukar jadi tangent theta. So over. So 1 minus 2 sin square theta plus sin 4 theta. So sin square theta dengan sin 4 theta ni kita boleh guna identiti kita. Which is sin square theta kita ada 1 minus 2 1 minus cos square theta. Which is untuk sin 4 theta tu, kita boleh letak sin square theta squared. Okay. Which is samalah dengan sin 4 theta. So, sin square theta pun kita boleh tukar jadi 1 minus cos square theta. So, since dia ada square dekat sini, kita kena square dekat sini juga. Okay. So, kita apply identities lah dekat sini. So, sekarang just simplify kan. Expand je yang bawah. So, kita ada tangent theta
over 1 times 1, 1 lah. Minus 2, minus 2, minus 2 times negative cos square theta. Kita ada plus 2 cos square theta. Plus 1. Okay, expand ni. Expand ni kita dapat 1 minus 2 cos square theta. Plus cos 4 theta. Okay. So, kita expandkan yang quadratic ni. So, expand lagi. Expand lagi kita akan dapat. Kita akan end up dengan tangent theta over 1 minus 2. 1 dengan 1 ni akan jadi 2. 2 tolak dengan 2 akan jadi kosong. So, kita ada 2 cos square theta minus 2 cos square theta. 0 juga. So, yang tinggal ialah cos 4 theta. Okay. So, boleh simplifikan kat sini. Kita ada soalan yang right hand side ni dia bagi tangent theta secant 4 theta. So, kita boleh letak tangent theta times dengan 1 over cos 4 theta. Kita akan dapatlah apa yang dia minta. Tangent theta secant 4 theta. So ini right hand side kita equals to right hand side. Susun lah dekat sini. Okay. So basically ini semua daripada chapter 7 kita trigonometry. So yang pentingnya dekat sini ialah the question asks by using the substitution u equals to tangent theta disuruh integrate yang ini. Jadi kalau kamu tengok soalan ini sama dengan apa yang disuruh show ni. So, kita ada integrate. Okay, dah tak ada tempat pula. So, kita ada integrate. Soalan tu tanya integrate sin theta over cos theta 1 minus 2 sin square theta plus sin 4 theta. Okay, di theta lah. So, kita tahu tadi kita dah show kan. Kita dah show kan ini semua. Equals to tangent theta secant 4 theta. Contoh kalau kamu tak tahu nak show sekalipun, kita tahu dia dah bagikan. Dia dah bagi dah apa yang kita kena showkan. Kamu boleh je teruskan dekat soalan ni. So, which means, integrate ni sama juga dengan integrate tangent theta secant 4 theta. D theta. Okay, so kita tak payah susah-susah fikir untuk yang ini. Kita just fikir macam mana nak integrate tangent theta secant 4 theta, which is the question dah bagi tahu yang u equals to tangent theta. Jadi kita just use the substitution lah. Di u kita differentiate tangent, we get secant square theta d theta. Okay. So kat sini kamu akan dapat secant square theta d theta ni ialah kita nak keluar. Secant square yang kita ada ialah secant 4 theta d theta. So, kita boleh guna identities lagi. Kita ada tangent theta. Secant 4 theta ni, kita boleh pisahkan. Kita boleh letak secant square theta, secant square theta. Kenapa? Sebab kalau kamu tengok substitution ni, yang kita ada hanyalah secant square theta. So, kita boleh tukar secant square theta ni, yang belakang ni, sebagai du. Tapi secant square theta ni, secant square theta yang ini pula, kita dah buat dalam previous question, which is kita boleh guna identity. So, kita akan end up dengan tangent theta. Ini ialah 1 plus tangent square theta. So, secant square theta di theta yang kuning ni ialah du kita. Okay. So, ini tangent theta lah. So, tangent theta ialah u. Kita just substitute. Kita ada u 1 plus u square du. Okay. So, ini kamu boleh expand and then integrate macam biasa. Okay. Soalan ni minta from 0 to pi over 4. Okay. Buat macam biasa. Integratekan, substitutekan u plus t and then baru substitutekan limit kita. Okay? Ni boleh buat sendiri. Okay, untuk number 36. 36A ni ialah betul-betul soalan chapter 7 trigonometry. Kamu boleh tengok balik soalan kamu punya nota chapter 3. Which is ini kamu boleh pecahkan jadi cos x plus 2x. Okay, kalau tak ingat, pergi balik kepada compound angle punya formula kamu. And then, the question B, sasul. 36B, use the above identity to show that cos cube 2x equals to 1 over cos 6x plus 3 cos 2x. So, kita ada,
Kalau kamu tengok daripada yang kita dah showkan ni, lepas kamu dah showkan lah, kita boleh jadikan cos cube x kita sebagai subjek. So, bila kita ada cos cube x sebagai subjek, ini soalan B eh. Kalau kita jadikan cos cube x sebagai subjek, okay, 4 lah dekat sini. So, kita bawa pergi sebelah, kita ada cos 3x plus 3 cos x. Okay. So, 4 saya tak nak. Saya nak betul-betul cos cube x. Sebab kat sini, dia ialah cos cube 2x. Tapi tak apa, kita abaikan dulu 2x tu. 4 kita tak nak. So, kita pindahkan 4 ke sebelah. So, kita akan ada cos cube x equals to 1 over 4 cos 3x plus 3 cos x. Okay. So, dekat soalan ni, dia bagi 2x. So, kalau kamu ingat, kita ada belajar double angle. So, bila kita darab, kita nak cos cube 2x dekat sini. Yang sebelah kanan pun kita kenalah darab dengan 2. Maksudnya angle dia kenalah darab dengan 2 juga. Which is 3 darab 2, kita ada 6x plus 3 cos 2x. Okay, so shown dekat sini. Itu saja, simple je sebenarnya. Okay, hence, evaluate cos cube 2x. Which is cos cube 2x tu ialah ini. So, bila dia cakap soalan hence, yang ni kamu tak bolehlah guna apa-apa properties ke, mesti kena guna apa yang dia bagi ni. Macam sama juga the previous question, which is 34 tu, kalau dia dah ada show macam ni, kita just integrate both sides. Kenapa tu? Integrate both sides. So, we just integrate both sides, we will have cos cube 2x dx equals to a constant 1 over 4 integrate cos 6x plus 3 cos 2x dx. Okay. So, now just do normal substitution. So, dia minta from 0 to pi over 6. So, this is from 0 to pi over 6. So, this will be 0 to pi over 6 as well. Okay. So, maksudnya kita terus dah dapat jawapan dah sebenarnya. So, yang kita kena integrate kan yang sebelah kanan lah. So, kita ada 1 over 4. Integrate cos 6x, we will get sine, positive sine. Integrate cos ialah positive sine. So, kita ada positive sine 6x. Positive sine 6x over dengan 6, jangan lupa. Plus 3, integrate cos sama juga. Kita akan dapat sine juga. Sine 2x over 2. So, from 0 to pi over 6. Okay. So, ini boleh substitute macam biasa. Kamu dapatlah jawapan kamu apa. Okay. Make sure sama juga calculator mesti dalam mode radian. So, ini yang paling penting. Basically, simple je soalan ni. Kalau soalan dia suruh show macam ni, kita just integrate kan both side. Integrate yang sebelah kiri samalah juga macam integrate sebelah kanan. Okay? Okay, soalan 37 pula. Rasanya macam ada orang minta soalan ni. So, tapi... Okay, soalan 37 pula. Ada orang tanya soalan ni. Rasanya tak ada masalah pun dekat soalan ni. Mungkin kamu punya graf tak berapa nak betul lah. So, dia kata consider the curve given by fx equals to 2 minus x squared. And then untuk soalan A, dia bagi gx equals to x squared. Okay, ingat kat sini ada x equals to 0, x equals to 2. Okay, so now kita lukiskan kita punya graf. So, kenapa saya ingat? Kita ada graf 2 minus x squared. So, graf 2 minus x squared, graf sedih. So, graf sedih, so, dia akan sedih dekat mana? Sedih dekat 2. Sini 2. Okay, so sini 2. So, basically, kamu punya x-intercept, y-intercept kita. So, kalau nak cari x-intercept, y equals to 0. So, 2 minus x squared equals to 0. X squared equals to 2. X is equals to plus minus square root 2. So, kita tahu ini ialah negative square root 2. Sini ialah square root 2. Tak cantik pula sini kan? Kita baliklah. Sama juga tak cantik. Okay, tak apa. So, square root 2 tu sama dengan berapa? Kalau kita tekan calculator, square root 2 is equals to 1.4 something. 1.4 lah. So,
Soalan ni minta pula gx is equals to x squared. So ini ialah fx kamu. So, soalan minta gx equals to x squared. So ini ialah gx equals to x squared. Okay, so ini ialah gx kita. And then the question asks the region bounded by the curve, by the two curve. Kalau by the two curve sahaja dekat sini lah yang dalam ni. Tapi dia kata x equals to 0 and x equals to 2. So x equals to 0 kat sini. Okay, y exists. And x equals to 2. Kita tak boleh berhenti dekat square root 2 eh. Tadi kita kata square root 2 ni ialah 1.4. So x equals to 2 tu lebih sikit daripada sini. So lebih sikit. So 2 lebih kurang kat sini lah. So basically, area yang kita cari, so ini graf kita terus ke depan, terus ke depan. Area yang kita cari, area bounded by the curve and the line. So from x equals to 0, y exists kamu ni, dia akan jadi area sini, 1. Dan juga dekat line x equals to 2. So kalau saya lukis x equals to 2 punya line, so ini area kamu satu lagi. Okay, so, ini satu lagi area kita. So kita boleh letak area A dengan area B. Okay. So ini ialah area A kamu. Ini ialah area B kamu. Okay. So kita boleh carilah macam biasa. Kamu boleh cari area A kamu yang jauh tolak dengan yang dekat. So ini saya rasa tak ada masalah lah. Boleh cari area A equals to. So ini kamu kena cari intersection point dekat sini. Okay, cari intersection point, which is kita ada 2 minus x squared equals to x squared. So, x squared, kita ada 2x squared equals to 1, x squared, 2x squared equals to 2. So, x squared equals to 1, x is equals to plus minus 1. So, obviously kat sini ialah 1 lah. Okay, so kita akan integrate area A from 0 to 1. From 0 to 1, curve yang daripada jauh daripada x-axis kita. Ingat, kita punya limit x, kita akan tengok dekat axis x. So, curve yang jauh daripada axis kita, which is curve yang ini. Ini curve apa ni? Pergi balik kepada yang label kita tadi ialah curve fx. So, fx ialah 2 minus x squared. So, 2 minus x squared tolak dengan curve yang dekat dengan axis kita. So, curve yang dekat dengan axis kita ialah curve x squared. Minus x squared dx. Okay. So ini boleh selesaikan macam biasa. Cari area A, which is kalau area B pula, area B kita pula equals to integrate from, so ini intersection point kita 1 sampai ke line 2. So integrate from 1 to 2. Sama juga curve yang jauh daripada axis tolak dengan curve yang dekat daripada axis. So ataupun curve atas tolak curve bawah. So obviously kat sini, kalau kita tengok daripada x-axis, nak tengok daripada yang mana kan? Yang jauh yang mana satu, yang dekat yang mana satu. So kita boleh apply yang atas tolak yang bawah. So yang atas ialah curve gx, which is x squared. So ini ialah x squared. Curve yang bawah ialah curve 2 minus x squared dx. So ini boleh buat sendiri, integrate macam biasa. And then find the total area, tambahkan. Okay. So, untuk soalan B pula, find the volume of solid generated when the region bounded by the curve fx, line x equals to 1 and x equals to 2. Sekarang, soalan B dah tak ada kena-mengena dengan graf ni. Sebab dia kata apa? Dia kata curve fx, line x equals to 1 and x equals to 2. So, kita dah tak ada gx dah dekat sini. Yang kita ada hanyalah curve fx. So, kita just lukis. Kita just lukis. Ini soalan B eh. So, kita just lukis curve fx lah. Which is curve fx kita. Kita ada x exists, y exists. So, curve fx kita macam ni je lah. So, ini fx kita. Okay. Line x equals to 1 and x equals to 2. Kita tahu ini tadi square root 2. Square root 2 1.4 something lah. So, dia nak x equals to 1. Ini ialah x equals to 1. And then dia nak x equals to 2. Ini lebih kurang lah. Ini ialah x equals to 2. X equals to 2. Okay. So, ada 2 dekat sini. 1. 2. Okay. Tapi kita tak perlu bahagikan. Maksudnya, walaupun dia dekat bawah x-axis ke, tak payah pun. Jangan letak negatif sebab kita tengah kira volume. Soalan tu suruh cari find the volume of solid generated. So, kamu boleh terus cari V equals to
terus je. 5 from 1 to 2. Question asked, rotate completely about the x-axis. Rotated completely about the x-axis. Ingat limit mesti kena x. So, limit kita 1 to 2. Okay, sini 1, sini 2. Boleh terus buat 1 ke 2. Tak perlu pisahkan 1 square root 2, square root 2, 2. Tak perlu pun. Sebab kita tengah kira volume. Ataupun kalau kita area, kalau kita kira area sekalipun, dia... Oh no, sorry, sorry. Kalau kita kira area, yes, kamu kena pecahkan. From 1 to square root 2, square root 2 to 2. Which is square root 2 to 2 tu ialah negatif. Kamu kena negatifkan dia. Tapi sekarang kita kira volume. So, tak ada masalah lah. Kamu berus. Kamu berus pula. Kamu boleh terus kira macam biasa. Okay. So, kita ada volume equals to pi from 1 to 2. Kita ada satu curve je which is 2 minus x squared. Jangan lupa kita kena squarekan kan dekat sini. Okay. So, ini boleh kira macam biasa. Okay, last kali soalan 38. Find the area of the region bounded by curve y equals to sine square root x. So, soalan ni saya pernah cakap dalam kelas, which is kamu tak perlu susah-susah fikir macam mana lah nak lukis sine square root x tu. Tak payah susah-susah fikir. Bila soalan akan bagi function yang kamu boleh lukis graf dia. So, kalau sin square root x ni, kalau dia tak boleh lukis, kamu tak tahu nak lukis macam mana, kita tahulah kita akan terus integrate from 0 to pi squared. Okay, soalan yang pertama, dia kata find the area of the region. So, untuk cari area, kita simply tulis integrate from 0 to pi squared sin square root x dx. Okay, integrate macam ni je lah. Okay, tapi macam mana nak integrate sin square root x tu? Apa yang kita kena buat? Basic rules. Sebelum basic rules lah. Rules of trigo. Ada apa-apa tak yang kita boleh tukar? Tak ada. Dia memang sin square root x sahaja. Basic rules. Tak ada apa-apa. Kita tak boleh letak sin x power 1 over 2 pun dekat situ. Okay. Boleh pun dia sekadar sin x power 1 over 2 lah. Kamu tak boleh bawa power pergi depan. And then apa yang kita kena buat? Tak boleh guna basic rules. Kita terus jump into the technique using substitution. So kita boleh guna substitution. Kita boleh guna substitution. So, apa yang kita nak letakkan sebagai u dekat sini, kalau kamu letakkan sin square root u, dah tak ada apa-apalah, kamu akan differentiate, kamu akan dapat cos. Dalam soalan ni tak ada cos. So, apa yang kita boleh buat dekat sini, kita akan let u equals to square root x. Which is kita differentiatekan dia, ingat eh, differentiate x power 1 over 2 macam mana, kita akan end up dengan 1 over 2 square root x dx. Which is square root x kita ialah u. So kita boleh tukarkan dia jadi du equals to 1 over 2u dx. Okay. Bawa naik atas 2u kita akan dapat 2u du equals to dx. So now pergi kepada soalan balik. Kita ada equals to. Ingat kalau kita buat substitution kita abaikan dulu kita punya limit. Kita just mula dengan sin square root x. Okay, abaikan dulu dia punya limit. Last kali nanti kita akan masukkan limit kita balik. So dekat sini kamu akan dapat sin square root u ialah u. Sin u. Dx kita pula ialah dekat sinilah 2u du. So dx kita ialah 2u du. Ini apa ni tadi? Sin u. Ini ialah 2u du. Okay. So, now constant dia ialah 2. And then dekat dalam saya ada u sin u du. Okay. So, macam mana pula nak integrate u sin u ni? Macam mana kalau saya, contoh saya tulis pula dia dalam bentuk integrate x sin x dx. Apa yang kita akan guna? Kamu ada dua part dekat sini. Kamu ada dua bahagian. Okay, kita ada x and then kita ada sin x. So, substitution tak boleh. And then the next technique is using by part. So, dekat sini, tadi kita guna substitution. Ini kita guna substitution. So, dekat sini kita akan kena guna by part. Okay. So, gunalah by part. Kita akan letkan, janganlah let u pula. Kita let huruf lain pula. Contoh,
Kita ada, saya guna W lah, W. W kita equals to, macam kita pilih LPAD kan? So LPAD, kita pilih U kita berdasarkan LPAD. So sine dulu ke polinomial dulu? LPAD P polinomial dulu. So W kita, kita akan letkan equals to U. Which is kita differentiate kan ni, kita akan dapat DU. Okay. So DV tak ada masalah lah, boleh guna DV. So yang tinggal ialah sine U DU. So integrate. So integrate sine, kita akan dapat negative cos U. Tak ada masalah pun sebenarnya kamu nak letak U dekat sini. Tapi dia akan jadi sangat confused lah nanti. Nanti kamu akan dapat DU equals to DU. Dah macam mana nak buat? Okay. So sekarang kita akan guna formula, which is formula kita akan jadi lain sikit lah. Sebelum ni kita ada UV minus VDU. So sekarang kita akan ada formula dia. Dia lebih kurang W, macam mana tulis ni? WDV equals to, so dia akan jadi WV minus integrate VDW. Okay. So sebelum ni kita ada UDV equals to UV minus VDU. Sekarang yang U semua kita tukar jadi W. So substitute kan dalam equation kita ni, substitute kan. Kita ada dua bracket besar. Kita ada dua bracket big bracket. So WV, U darab negative cos U. So kita ada negative U cos U minus integrate VDW, so V negative cos U, DW ialah DU. So minus, minus akan jadi plus lah. So kat sini ialah cos U DU. Okay. So integrate macam biasa. Ini kita just expand negative 2U cos U. Integrate cos U, kita akan dapat positive sin U plus C. Kita ada U kita sama dengan, okay sekarang kamu boleh teruskan lah. U kita sama dengan square root X, jangan lupa substitute square root X and then jangan lupa juga untuk masukkan balik kamu punya limit 0 to pi squared dekat sini. Okay, so boleh cuba sendiri soalan ni. So sama jugalah bila dia suruh cari find the volume of solid generated, which is kita sepatutnya square kan dekat sini. Dekat sini kena ada pi, kat sini kena ada square. Cara yang sama juga, boleh guna substitution and then kena guna by part. Okay.